hari ni kita nak spam squishy. Okay, so this is my first video. And nanti akan buat nama channel. Nanti nak fikir dulu. So, ni memang best squishy yang Yaya simpan tapi tak jual lagi. Saya bukan penjual squishy atau slime. Yaya cuma suka spam-spam sebab Yaya ada banyak squishy dapat dari orang. Dia belilah. Ni sama ni. Okay, nanti Yaya akan buat dia punya juga, I think. Okay. So far Yaya dapat squishy hotdog. Okay. Ni hotdog dah ada 2, best. Lepas tu ada dapat ice cream. Next. Lepas tu dapat popcorn. Slow, best. Dapat burger. Dia slow, tak rasa sangat lah tapi best juga. Dapat emoji. Dapat unicorn. Ada donut. Ada sparkle ke atas. Ada roti. Kek. Emoji. Emoji juga. Fries. Goreng. Ada 3. Cupcake. Watermelon ball. Okay guys, jangan lupa subscribe, like and comment and share semua ni. And komen squishy mana paling best yang korang suka kat sini. Bye bye. Say bye bye. Bye bye. Bye.